Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi insya-Allah kita sama-sama uh, buka majlis kita dengan tilmul kitab Al-Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya ibn mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi shahri sadri wa yasili amri Wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Rabbi zidna alma wa rizukna fahma amma ba' Alhamdulillah Pertama dan selamanya kita merafakkan setinggi kesyukuran kita kehadar Allah SWT Mana dengan limpah kurnianya pada pagi ini hari Kamis ini dapat lagi sama-sama kita bersama uh, untuk kita sambung perbincangan kita berkaitan dengan tadabbur surah yasin. Jadi lama kita telah uh, membincangkan dan hari ini pun telah masuk siri yang ke-9. Jadi saya terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sama ada bersama dengan kita dalam Zoom ini ataupun yang bersama di live Facebook yang sudi untuk Sama-sama uh, uh, Kita Membincangkan Ayat-ayat uh, ini uh, Dan juga mungkin yang sudi uh, Berkongsikan dengan rakan-rakan uh, Video di uh, Live kita uh, Dan juga uh, terima kasih kepada Tuan dan perempuan yang juga uh, Menginfakkan uh, Untuk uh, keberlangsungan Kelas-kelas uh, kita ini insyaAllah Alhamdulillah uh, jadi insyaAllah kan, pada pagi ini kita akan sambung tadabbur uh, Tadabu Surah Yasin yang kita telah masuk siri yang ke-9 Jadi nota siri yang ke-9 ini sebenarnya sambungan daripada uh, siri yang ke-8 ha, Sambungan daripada siri yang ke-8 lah ha, Sebab nota yang sebelum ni pun belum belum habis lagi Okay, baik Jadi pada minggu yang lalu kita telah berhenti pada ayat 54 ini saya dah terangkan tentang keadaan yang mana bermulanya kehancuran ini apabila tiupan sangkakala yang pertama, kemudian Allah Subhanahu Wa Taala pembangunkan semua manusia daripada ajidas dan kita sebut ajidas ini merupakan kubur yang tak bertanda, kubur yang tidak ada tanda. Ini menunjukkan bahawa semua manusia ini tidak akan terkecuali daripada dibangkitkan semula oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan apabila dibangkitkan itu kita sebutkan pada tiupan sangkakala yang kedua ini dia ada tempo ataupun jeda masa tu. Yang mana mereka nak berkumpul keseluruhan manusia ni nak berkumpul untuk dihadapkan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Pada waktu ini ketika mana orang-orang yang kufur bangun dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala mereka pun mengatakan celakalah bagi diri mereka sendiri. ini yani mereka bertanyakan soalan ini bukan soalan yang nak uh, mahukan jawapan tapi soalan yang berputus asa. Qalu ya wailana man siapakah yang membangkitkan kami ini daripada tempat tidur kami? hadza ma wa'ada ar-rahman wa, wa sadaqal mursalun ini kita dah sebutkan apa fungsi saktah yang mungkin kalau tuan-tuan dan puan belajar dalam tajwid kan yakni saktah itu berfungsi kita berhenti seketika pada pada perkataan marqadina tanpa mengambil nafas ha. Ini tuan contoh kita baca oh, ya wailana mamba'asana hadza ma kita berhenti sakta maknanya kita berhenti seketika tanpa kita mengambil nafas hmm. sebab apa dia ada berkaitan dengan tafsiran kerana tafsiran jika diberhenti seketika hadza ma rahman ni seolah-olah kata-kata orang lain kata-kata ha. uh, orang yang beriman kepada orang yang ingkar ha. ataupun kata-kata para malaikat kepada orang yang ingkar dan boleh jadi kata-kata mereka seolah-olah macam mereka terkejut kan, bahawa inilah apa yang dijanjikan oleh Ar-Rahman yang mana kita sebut mereka sebutkan Ar-Rahman ini bukan uh, uh, kerana mereka mengharapkan ini yani ketika mana mereka terkejut melihat apa yang dijanjikan kepada mereka kan, maka mereka mengharapkan rahmat Allah Subhanahu wa dan kemudian setelah berlakunya Uh, tiupan sangka kala yang kedua maka pada waktu ini semua manusia dibangunkan dan dikumpulkan uh, di padang mahsyar fa jami'ul ladaina muhtarun dan pada waktu inilah yang berlaku uh, timbangan uh, amalan manusia mizan uh, yang mana Allah Subhanahu wa taala sebut fal yawma la tuzlamu nafsun yang kita akhiri ayat ini minggu lepas yang ini pada hari ini tidak akan ada seorang pun yang mana akan dizalimi yang ini menunjukkan kepada keamanan nak memberikan rasa aman nak memberikan rasa selesa kepada orang-orang beriman yang mana tidak akan ada seorang pun dizalimi dan semua manusia ini akan dibalas dengan sesuai apa yang apa yang dikerjakannya dan juga bagi mereka yang mana mungkin di atas dunia ni hak mereka tak tertunai kerana mereka dizalimi ataupun mereka dizalimi oleh orang-orang yang mungkin berkuasa dan sebagainya pada waktu ini mereka tidak lagi dizalimi kerana mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala adalah mahkamah yang paling yang paling hebat. Nanti kita akan sebut bagaimana mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala berfungsi iaitu melalui saksi-saksi daripada badan manusia itu sendiri. Dan wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun ta dan pada waktu ini jugalah lah yang mana semua orang itu tidak akan dibalas melainkan apa yang mereka kerjakan. Ini yani menunjukkan penyesalan la tuzlamun nasun ini memberikan keamanan kepada orang-orang beriman dan wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun ta ini menunjukkan kepada penyesalan bagi orang-orang orang-orang yang ingkar maka mereka akan dibalas nah, namun kita tengok Allah kata wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun ta mereka ini akan dibalas sesuai dengan apa yang mereka kerjakan nah, jikalau satu kebaikan yang dilakukan oleh manusia Allah Subhanahu Wa Taala menggandakan. Ini kalau kita tengok di dunia ni pun, ketika mana seorang melakukan sesuatu kebaikan, maka kebaikan itu akan digandakan. Ke sepuluh kali ganda. Untuk kebaikan-kebaikan yang tertentu. Tetapi kejahatan ketika mana seorang itu melakukan kejahatan, maka hanya satu sahaja yang ditulis oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mereka ini tidak dibalas Walaupun nak menyebutkan tentang penyesalan orang kafir tetapi juga menandakan ataupun memperlihatkan kerahmatan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kepada hamba-hambanya. Baik. Kemudian hari ini kita akan sambung kepada ataupun keadaan ahli syurga bermula daripada kehancuran bumi ini kemudian bangunnya manusia daripada apa nama daripada kubur mereka tempat tempat mereka menikmati kemudian dikumpulkan di padang mahsyar yang di apa ni mizan kan ditunjukkan kepada mereka apakah amalan-amalan yang telah mereka lakukan diberikan kitab dan sebagainya dan kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang mereka-mereka yang la tuzlamu nafsun mereka yang diberikan rasa keamanan tu macam mana kan iaitu lah mereka yang berada di dalam syurga kemudian Allah Subhanahuwataala ni saya ringkas dulu kemudian Allah Subhanahuwataala sebutkan pula mereka-mereka yang walatu jazau yakni mereka ini tidak akan dibalas melainkan apa yang sesuai dengan perbuatan-perbuatan mereka yang ini cerita pula tentang orang-orang yang orang yang kufur dan juga orang yang ingkar. Dan juga yang ini cerita tentang masih lagi cerita tentang orang-orang yang yang ingkar. Baik. Baik, kita pergi pada ayat yang ke-55 daripada uh, surah Yasin. Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan Inna ashabal jannatil yawma fi shughlin faakihoon. Sesungguhnya penduduk syurga pada hari itu berada dalam sebok leka menikmati kesenangan. Baik. Yang pertama kita tengok apa yang saya bulatkan itu adalah perkataan ashab an, as-suhbah kan? sahabat kita sebut sahabat kan ashab. Ya ini ada beza di antara sahabat kan? ataupun ashab dengan ahl ahli. Ahli ni maknanya keahlian lah. Ha, ah, ni, kalau kita kata keahlian kan. Allah tak kata inna ahlal jannah. Ah, tapi Allah kata inna ashabal jannah. Ini apa beza antara ahli ni dengan ashab. Jadi kita tengok kalau ahli ataupun keahlian ni. Kalau kita lah kan, pergi mana-mana ataupun mungkin kalau selalu kita pergi ke Tesco ataupun sekarang ni apa Lotus kan apa nama ke pasar raya dan sebagainya kita ada kad keahlian. Ha. Yang ini kita ada kad keahlian tu. Ha. Yang ini kita boleh dapatkan kad keahlian. Daripada kad keahlian tu mungkin kita dapat point ke ha. Ha. Jadi tapi yang menjadi apa ni uh, Satu kekurangannya Yang ni keahlian ni ini kebiasaan keahlian ni diperlukan kepada kepada ada kad kan. Baru dah membuktikan bahawa kan, kita ni sebahagian daripada kan, ahli apa ni customer orang kata apa? Uh, customer yang regular kan. Barulah boleh dapat privilege itu. Tapi ashab ini bermakna kepunyaan yang memiliki kan. yang memiliki. Contohlah kata Kalaulah kan, kita mempunyai pasaraya kan yang kita mempunyai pasaraya tak sama dengan kita hanya mempunyai kad diskaun ataupun kad keahlian pasaraya kan kalau mungkin kita ada pasaraya kita boleh pergi ambil suka hati kita aja kita boleh minta apa yang kita nak kan kita boleh ambil apa yang kita kita mahu dan itulah keadaannya ketika mana di syurga nah Allah Subhanahu taala nak kata betapa nikmatnya betapa amannya kamu berada di dalam syurga itu ibarat syurga itu seolah-olah kepunyaan kamu apa yang kamu nak apa yang kamu inginkan bukan setakat banyak ada kenikmatan yang tersedia tetapi menyedaun apa yang kamu inginkan semuanya boleh didapati di dalam di dalam syurga kenapa kerana syurga itu ashab penduduk-penduduk syurga itu adalah ashab syurga itu adalah kepunyaan mereka mereka boleh minta, mereka boleh nak apa sahaja yang mereka mahu. Inna ashab. Itu beza ketika mana Allah kata, inna ashab al-jannah. Dan ashab ini juga kata para ulama menunjukkan kepada sohbah. Nah ini Kebersamaan uh, kebersamaan. Ini bersahabat. Yang ini bersahabat bersara sebab mereka ini sibuk, leka yang disebutkan dalam ayat Fishurlin ini antara sebab sibuk ini, sibuk syuruh ni sibuk sungguh lah tapi sibuk mereka ni bukan sibuk dengan tekanan, kalau kita hari ni mungkin sibuk dengan tekanan, dengan kerjanya, dengan uh, mungkin tak selesa dan sebagainya tetapi ahli syurga ini sibuk juga, tapi sibuk dengan kenikmatan, sibuk dengan rasa senang dan selesa dan antara makna syurga ini juga sibuk saling ziarah menziarahi di antara ahli syurga Kerana kenapa kerana mereka ni sahabat mereka ni ashab mereka ini bersahabat di antara satu sama lain ini ahli syurga ini saling berziarah di antara satu sama lain dan kita tengok dia dalam syurga ketika mana Allah Subhanahu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut Nabi pernah bergurau dengan uh, seorang wanita tua kan Nabi kata dalam syurga nanti tidak ada tidak ada orang tua kan Nabi bergurau dengan uh, seorang wanita tua jadi wanita tu pun sedihlah kan jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut kan maknanya adalah kan semua orang yang berada di dalam syurga itu mereka ini seolah-olah Walaupun umur mereka ini sebaya Hampir sebaya lah Jadi kalau kita tengok Kita pun, realiti kita pada hari ini Di dunia, waktu kita berada di dunia Kita mungkin lebih lebih selesa Untuk bersahabat Dengan orang yang mungkin sebaya dengan kita Mungkin kita bersahabat dengan orang yang lebih senior Mungkin kadang-kadang kita berkawan dengan Anak-anak muda Tapi hubungan rasa erat ataupun rasa keterikatan itu lain berbanding kita bersama dengan orang yang uh, sama umur dengan kita. Mungkin classmate kita daripada dulu. Ha, waktu kita sekolah rendah ke sekolah menengah ataupun mungkin ketika mana kita belajar di universiti dan sebagainya. Yang ini yang yang sama ataupun yang umur sebaya ataupun hampir sebaya ataupun kalau sekarang ni dia ada apa Generasi, gen, kan? Generasi Z lah dan sebagainya. Yang ini kalau mengikut generasi itu lebih orang kata pun lebih selesai. Nanti bersehabat. Jadi nak sebutkan dalam syurga nanti. Yang ini umur kita sesama ahli syurga, insyaallah mudah-mudahan kita dimasukkan syurga dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala umur ahli syurga itu adalah hampir sebaya umur-umur mereka ataupun sebayalah kan yang mana disebabkan umur mereka sebaya itu menyebabkan mereka rasa tenang dan mereka rasa selesa untuk bersahabat inna ashhabal jannah rasa selesa untuk bersahabat nak sebutkan bagaimana Allah kata la, -la nafsun itu kan bahawa mereka ini akan rasa tenang dan selesanya yang ini mereka berada di dalam syurga itu dengan penuh kenikmatan dan juga bersahabat bersama dengan sahabat-sahabat yang mereka rasa selesa dan kerana apa kerana umur mereka pun adalah umur yang umur yang sebaya dan kemudian Allah Subhanahu sebut inna ashabal jannati jannatil yauma pada hari ini menunjukkan kepada hari ini adalah hari kesenangan dan, kalau kita sebut sebelum ni nanti pun Allah Subhanahu sebut pada ayat 59 Allah kata wa mtadul Yawma. Ha, ini hari akhirat itu sendiri bagi orang-orang beriman maka ia merupakan hari yang cukup menyenangkan. al yawm itu. Kenapa? Kerana, kerana dah dah hilang dah, ataupun dah habis dah segala kepenatan-kepenatan yang sebelumnya. Ah ha, kerana hari ini adalah hari untuk sibuk dengan kenikmatan. Ha, kalau di dunia al yawm di dunia maka hari adalah hari yang mana penuh dengan kepenatan. Ha, di hari akhirat uh, dia kepenatan di atas dunia dengan amal soleh. Tetapi hari ini al-yaum di dalam syurga ini adalah dengan penuh kepenatan ataupun kelekaan terhadap nikmat-nikmat Allah Subhanahu Wa Disebutkan al-yaum. Inna ashab al-jannah al-yaum fi shugulin. Allah Subhanahu letakkan perkataan fi, yang ini berada di dalam. Fi ini maknanya berada di dalam. Sebagai contoh Allah kata wal innal insana lafi khusr. Jadi masa manusia itu berada di dalam kerugian. Kan. Makna dalam ini seolah-olah kita memasuki satu bekas yang mana kita berada dalam tu bekas tu tertutup ini yani, memang memang rugi sungguh. Kan. Seolah macam kita berada kalau diibaratkan di dalam laut. Kan. Yang kita berada dalam laut, lautan itu Berada dalam kerugian manusia ni seolah-olah ada hapus dah kecuali mereka yang berusaha untuk berenang mencari beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala mereka yang berusaha untuk naik ke atas untuk untuk bernafas ini mereka yang berusaha untuk beramal soleh nak berpesan-pesan kepada kebaikan dan juga kesabaran. Jadi nak sebutkan perkataan fi ni menunjukkan mereka ini berada di dalam itu menunjukkan tak ada benda yang ganggu mereka. Kesibukan, keseronokan berada di dalam itu menyebabkan tak ada benda yang boleh mengganggu mereka dan rasa seronok sangat-sangat itu yang mana tidak ada langsung gangguan daripada luar. Fi syuhulin fakihun dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut fakihun ini menunjukkan merasai rasa kesenangan, fakihun dalam bentuk isim fa'il yang ini menunjukkan kepada sesuatu yang berterusan yang ada berterusan sebagai contoh kita kata alim, orang yang alim, yang ini orang yang berilmu, makna orang yang alim ni maknanya dia, dia memang ada ilmu lah, ilmu tu sentiasa berada dengan dia, fakihun yang ini rasa kesenangan itu menunjukkan kesenangan tu sentiasa berada di dalam diri dia kan rasa seronok rasa gembira kan kesenangan itu sentiasa berada di dalam diri dia jadi kita tengok ayat yang 55 ini saja telah menggambarkan betapa indahnya dan juga selesanya mereka berada di dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala kita pun kalau mungkin kita pergi ke satu tempat kan bercuti kan jadi kita rasa tak mau orang ganggu kita kan jadi kita tutup semua telefon kita rasa macam dah tenang kan? Tak payah fikir masalah Tapi bila dah habis Percutian Maka kita sambung balik Apa nama Permasalahan tersebut Kerana itu hakikat dunia Kenapa Bila Allah SWT sebut Al-Yawm pada hari ini Dah tak ada dah Kesibukan-kesibukan yang lain Kita pergi bercuti pun Mesti kita pergi dengan orang yang kita senang jadi kita rasa apa ibarat masalah kita walaupun mungkin banyak kerja tapi bila kita pergi cuti dengan ahli keluarga dan orang yang kita rasa senang pergi tempat pula yang seronok. Soalnya masalah tu dah tak ada dah. Begitulah kita ketika mana masuk ke dalam syurga. Soal-olah kepenatan kita ke apa sahaja tenaga yang kita gunakan di atas dunia ni soalnya macam tak ada apa dah. Tak berbaloi langsung dengan nak sebutkan dengan nikmat syurga tu. Ha, maksud tak berbaloi ni maknanya Kepenatan tu macam tak ada apa langsung lah ha, Berbanding nak melihat kepada syurga Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala sebutkan Hum wa azwajuhum Azwaj mereka, Apa maksud azwaj di sini? Ia ini pasangan-pasangan mereka Ini yani mereka bukan sekadar berkumpul bersama dengan ashab Bersama dengan sahabat-sahabat mereka Allah tambahkan lagi rasa kenikmatan itu apabila mereka ni hum wa azwajuhum. Ini mereka ini bersama dengan pasangan-pasangan mereka. Sama ada pasangan mereka ini merujukkan kepada pasangan mereka di atas dunia yang jika kedua-duanya insya-Allah masuk ke dalam syurga maka mereka ini juga berpasangan di dalam syurga. Ada ada juga yang menyebutkan pasangan ini menunjukkan kepada bidadari-bidadari dan dengan rasa kesenangan ini jadi Allah tambah lagi rasa kesenangan dengan berada bersama dengan pasangan. Dan berada bersama pasangan ini tak perlu memikirkan apa-apa dah nak fikir nak cari duit nak fikir macam-macam dengan permasalahan tak perlu fikir apa dah. Mereka bersukaria fi zilal. yang ini ada tempat teduh kan. Zilal ini maksudnya tempat teduh. Kan? untuk apa untuk rasa selesa. Ditambah lagi keselesaan itu kan dengan adanya pasangan kemudian adanya tempat tinggal. Kita kalau hari ni kan orang yang berkahwin kan. Orang yang berkahwin mula-mula sekali benda yang cari mesti rumah kan. Sebab apa? Sebab nak ada tempat tinggal bersendirian walaupun kecil. Walaupun rumah kecil tapi rasa selesa. Yang ni boleh bina hidup sendiri kan bermula bina hidup sendiri dan begitulah kan ketika mana dia berada dalam syurga yang lebih lagi kenikmatannya ini bukan sekadar bersama dengan pasangan tetapi Allah sediakan pula tempat untuk berteduh dan rasa selesa ada ruang yang selesa alal araiki muttakiun sambil duduk berbaring di atas pelamin ini tak buat tak payah buat kerja apa dah Ha, tak payah penat apa dah ha, duduk je ha, sambil berbaring ha, apa nama apa ni menikmati ha, ada kemampuan ini ha, Allah Subhanahu ala, sebut alal arai kimutaki'un muttaki ini muttaki ni adalah dia tangan ni ha, kalau kalau tuan-tuan dan puan-puan biasa uh, tengok orang uh, arah ha, kan ataupun kat kedai makan orang arah kan ya, kedai makan warak kadang-kadang dia ada cushion yang rendah tu yang kita boleh di bawah tu kan ha. jadi dia ada satu cushion tu dia panggil cushion tangan kan ya, tangan tempat letak tangan bila kita letak tangan tu soalnya kita duduk menyanda gitu ha. Bila nampak tak? Ha, saya tunjukkan. Ini cushion bila kita cushion tu kan. Kita letak tangan atas cushion tu. Kita duduk seolah macam bersanda. Macam relax. Ya, ya. Tunggu makanan. Ha. Ya. Itu kedai orang Arab. Ya. Biasa dia ada cushion yang rendah. Yang kita boleh apa ni duduk di bawah tu. Jadi muttaqiun itu adalah perbuatan tu, duduk duduk menyandar tu. Jadi para orang, -orang kata duduk bersandar ni nak kata relax sungguh lah. Kalau orang yang duduk berdiri macam kita, sedang duduk yang macam ni, duduk tegak ni maksudnya kita sedang bersedia akan sesuatu. ni bersedia tuan-tuan mungkin bersedia nak terima ilmu, saya bersedia nak menyampaikan ilmu. Ha, yang ni kita bersedia. Cuba kalau bayang saya duduk ni, Nah, duduk cakap sambil duduk macam tu kan. Ha, yang ni Allah, macam kita ni relax sangat. Ha. Macam tak bersedia. Ini menunjukkan bahawa mutaqiyun ini duduk dalam keadaan yang bersenang-lenang. Tak payah nak fikir apa-apa. Semua kenikmatan itu semua dah ada. Semua datang. Apa yang nak, semua minta. Dan sandar daripada tangan ini juga. Imam Al-Razi menunjukkan bahawa adanya kekuatan. Makna kata boleh sandar daripada tangan ini sebab bila kita nak tekan tangan ni, dia kena orang kata apa, ada kekuatan lah. ini rasa ada kemampuan dari sudut fizikalnya. Bersama-sama dengan pasangan. nak bersama dengan pasangan. Kemudian, Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan yang seterusnya lahum fiha fakihatun walahum ma yad'un yang ini mereka beroleh dalam syurga itu pelbagai jenis buah-buahan dan mereka beroleh apa sahaja yang mereka kehendaki. Jadi mereka bukan sekadar diberikan keselesaan tadi yang pelbagai tadi semakin lama semakin ditambah keselesaan tersebut dan ketika mana mereka duduk dalam keadaan yang uh, hampir kepada baring duduk santai duduk bersantai itu pula datang kepada mereka buah-buahan lahum fiha fakihah jadi kenapa Allah Subhanahu Wa Taala tak sebutkan lagi? Dalam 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 syurga dalam surah Al-Waqi'ah uh, Allah Subhanahu Wa Taala sebut uh, dalam syurga ada walah mitayrin mimma yashtahun. Ya ini daging yang dimakan oleh ahli syurga antara walah mitayrin. Lahm apa ni daging burung. Yang mana yang mereka inginkan mimma yashtahun. Allah Subhanahu Wa Taala sebut ada tapi Allah sebut dengan daging burung dan mimma yashtahun yang apa mereka inginkan. Yang ini kenapa Allah Subhanahu Wa Taala selalu menyebutkan dalam syurga ni mempunyai buah-buahan. Kenapa tak sebut daging apa ni daging orang kata apa what you ke kan apa ni dan sebagainya. Jadi nak sebutkan ketika mana berada di dalam syurga rasa selesa berada dalam syurga itu yang mana pada waktu berada dalam syurga itu telah hilang rasa kelaparan ini sakit akibat rasa lapar Ini mungkin kadang-kadang kita bila lapar, bangun pagi-pagi kadang sakit perut. Sebab apa? Sebab tak makan. Tapi perasaan rasa ataupun rasa sakit itu tidak ada. Sebab tidak ada rasa kelaparan. Yang ada adalah rasa kenikmatan. Jadi orang makan daging, orang makan uh, satu benda protein kan, benda yang berat-berat ni untuk apa? Untuk menghilangkan rasa lapar. Ada ke orang lapar dia makan buah saja? Yang ni buah-buahan ini, buah ini dia panggil dessert kan. Yang ni kita makan selepas daripada kita makan satu benda yang berat. Tapi nak sebut dalam syurga ini, rasa nikmatnya berada dalam syurga ini dan kita tidak akan rasa sakitnya kelaparan tidak akan ada lagi kelaparan kan. maka tak disebutkan adanya daging disebutkan adanya buah-buahan kerana nak menunjukkan bahawa kita berada dalam keadaan santai ada pun sebut daging ada sebut tadi yang sebut walahi min tayri mimma yashtahun nak daging ada tapi bukan sebab nak memenuhkan perut Bukan sebab lapar nak makan supaya kenyang tak Tapi disebabkan keinginan Macam kita lah contoh kan? Biasa makan uh, daging, korban. Ini daging korban. Musim -musim korban kan? Yang ni daging korban mungkin musim-musim korban kan Yang ni kita masak makan daging korban Makan daging korban untuk kenyang Tapi mungkin satu hari terasa Teringin nak makan daging-daging yang sedap kan? Daging apa ni wakyu ke kan? sebagainya ha, Pergilah makan kat kedai-kedai yang mahal Ataupun pergi makan kat hotel dan sebagainya Jadi kadang-kadang kita makan bukan kenyang pun Kan? Yang ni kita makan sikit lah. Sebab, sebab apa? Sebab harga dia mungkin mahal. Kan? Habuan orang kata apa nak rasa je. Kan? Jadi begitulah berada dalam syurga. Kan? Bukan kata tak ada daging. Ada. Tapi nak sebutkan bahawa ada pun adalah daging yang kita yang disebabkan keinginan. Kan? Yang mimma yashtahun disebabkan keinginan. Bukan kerana kita rasa kelaparan. Kan? nak sebut je kan nikmat di atas uh, nikmat di dalam dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala dan disebutkan fakihah ini kerana kata Imam Ar-Razi lagi ila annaha adallu ala tanaqum wa talazzuz wa adam al-ju' ini menunjukkan bahawa fakihah, buah-buahan ini selalu digambarkan dengan rasa penuh kenikmatan rasa penuh kelazatan dan menunjukkan kepada Ha, tidak rasa tidak ada rasa rasa lapar dan Allah Subhanahu wa taala menyebutkan ayat ini lahum fiha fakihatun Allah tak kata lahum fiha fakihatun yakulun ha yang ini di dalam uh, bagi mereka lahum bagi mereka buah-buahan dan mereka makan tidak ha. kerana apa kerana lahum fiha fakihatun itu menunjukkan bahawa makanan itu tersedia kepada mereka tetapi mereka masih lagi boleh memilih untuk makan. Sebab tu Allah tak tak sebut lahum fiha fa kihatun Allah tak kata ini bagi mereka di dalamnya di dalam syurga itu buah-buahan. Ia menunjukkan kepada mereka mereka berada dalam syurga itu dah tersedia kepada mereka buah-buahan. Tapi mereka ada pilihan untuk makan apa sahaja yang mereka nak. Selain daripada apa yang tersedia pun mereka boleh minta. Ibaratnya macam ni. Kalau contoh kita pergi, kita bayar apa ni, kita apa ni, uh, pergi bercuti lah. Kan. Kita bayar hotel lima bintang. Kan. Tujuh bintang lah. Kan. Nak sebut lagi tinggi. Ini kan. bila kita bayar tu, kan, antara kadang-kadang termasuk dalam bayaran tu adalah kita bayar untuk makan. Kan. Bayar untuk makan sarapan ke sebagai contoh. Jadi bila kita bayar untuk makan sarapan, adakah kita boleh pilih sarapan kita boleh pilih sarapan berdasarkan apa yang dia sediakan, betul? Contoh dia sediakan contoh lontong ke nasi lemak ke, apa nama? Roti canai dan sebagainya. Kita boleh pilih berdasarkan apa yang ada. Tetapi dalam syurga ini, nak sebutkan betapa nikmatnya berada dalam syurga kita bukan sekadar boleh pilih apa yang telah tersedia kepada kita tapi kita boleh pilih apa yang lain yang tak ada yang tersedia pada kita walahu <tuk> ma yad'un dan mereka beroleh apa sahaja yang mereka kehendaki bukan semata-mata apa yang telah tersedia lahum fiha fakihah kalau mereka tak makan apa yang tersedia pun tak ada masalah kan ya ini mereka ada banyak lagi benda yang boleh mereka mereka minta. Nak sebut nikmat yang beradalah <tuh> nah, ni, sebut nikmatnya berada syurga. Walahum ma yadda'un. Ha, yang setiap perkara yang boleh diminta dan diinginkan, maka mereka akan dapati sebelum daripada mereka memintanya. Allah kata, walahum ma yadda'un. Mereka kehendaki. Bukan walahum ma yadda'un. Bukan mereka minta. Tak. Menunjukkan bahawa apa yang mereka kehendaki maka mereka boleh mendapatkannya tanpa memintanya. Tanpa minta. Apa yang terlintas nakkan sesuatu, maka Allah hadirkan. Dan juga ulama menyebutkan, boleh jadi walahumma da'un ini, apa yang mereka kehendaki itu, boleh jadi mereka juga meminta. Tapi minta mereka itu adalah minta kepada maha kaya. Yang mana meminta daripada maha kaya ini, sudah pastilah akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Rasa seronok nak minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana apa? Kerana apa sahaja yang kita minta, semuanya Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan. Jadi nampak bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menggambarkan kan, dalam tiga ayat ini kan, kenikmatan yang sangat uh, besar dan juga uh, yang uh, sangat uh, hebat kan ketika mana seorang itu berada di dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala berada dalam kesibukan tapi kesibukan bukan kesibukan yang memenatkan tapi kesibukan yang menambah yang bertambah dan bertambah keselesaan kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan pada ayat yang ke-58 Allah Subhanahu Wa Taala sebut salamun salamun qaulan mir rabbir rahim daripada banyak kesibukan kesibukan yang ada dalam syurga ni sibuk dengan pasangan, sibuk dengan kawan-kawan, sibuk dengan berziarah, sibuk dengan uh, makanan dan apa yang diinginkan. Tapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala datangkan ayat 58. Seolah-olah kesibukan itu terhenti se seketika apabila mereka beroleh ucapan salam daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana salam daripada Allah Subhanahu Wa Taala ini merupakan salam yang nikmat yang paling besar yang ini ketika mana berada di dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Ini menunjukkan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala redha kepada ahli syurga. Radhiyallahu anhum wa radu'an. Allah redha kepada ahli syurga dengan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan salam kepada orang-orang beriman salam daripada Allah Subhanahu Wa Taala ni bukan salam-salam orang yang boleh dapat. Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Al-Quran salamun alal mursalin, salamun ala nuh. Allah sebut dalam Quran yang nak mendapat salam Allah Subhanahu Wa Taala ini adalah daripada kalangan para anbiya. Jadi kita dengan anbiya ni jauh sangat. Tapi nak sebutkan orang yang mana beriman, mereka masuk ke dalam syurga Allah SWT daripada Allah SWT Mungkin kita tak rasa kan, dalam jerit ayat salam Macam mana rasa besarnya salam Allah SWT sebut salam itu Dengan Allah SWT sebut salamun kan, Tanpa ada as-salam Kalau kita nak kita nak ucapkan salam kan Kita kata apa? Assalamualaikum kan, As-salam dengan adanya alif lam Assalam tapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut pada ayat ni salamun menunjukkan bahawa salam ini adalah umum yang menunjukkan dia bukan dia tak sama dengan apa ataupun tak sama dengan salam kita di atas muka bumi ni. Tak sama dengan mana-mana salam di atas dunia ini. Yang disebutkan salam Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni berlainan. Bagaimana wallahu alam. Tetapi itulah perkara yang paling dinanti-nantikan oleh orang beriman. Nak sebutkan dengan kenikmatan tadi yang kita sebutkan banyak tadi tapi yang paling dinantikan oleh orang beriman adalah salam daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan Allah berikan salam itu kepada orang yang beriman nah yang mana kalau di dunia ni salam itu hanya diberikan kepada orang-orang yang khusus macam anbiya dan sebagainya salamun yang merupakan satu anugerah yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala salamun qaulan mir rabbir rahim ada ulama kata bahawa salam ini disampaikan uh, oleh para malaikat. Uh, namun uh, ada ulama lain menyebutkan bahawa uh, salam ini adalah daripada Allah kerana dalam ayat ini Allah kata salamun qawlam mir rabbi uh, daripada Tuhan daripada Allah Subhanahu wa taala uh, semata-mata. Uh, ini maksudnya memang direct daripada Allah Subhanahu wa taala dan Allah Subhanahu wa taala menyifatkan bahawa salam min rabbir rahim iaitu daripada Tuhan yang mana khusus rahim ini khusus kasih sayangnya kepada orang-orang yang orang-orang yang beriman. Ya. ini kalau kita dululah kan adat-adat kita dulu kan, bila kita uh, berjumpa dengan orang kan, mungkin ada mungkin kalau contoh Kita uh, nak balik ke kampung kan ada kita ada adik beradik kita. Mungkin ada adik beradik kita tak sempat nak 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 balik kampung bersama dengan kita. Kadang-kadang apa yang mereka kirimkan, mereka kirimkan salam kan. Kita kirim salam kat mak ayah, tak dapat balik kampung sebagai contoh hari ni, apa ni tahun ni kan. ni kirim salam tu walaupun yang ni kalau manusia pun disebutkan Okay, salam pun kita rasa Alhamdulillah ni tanda ingatan Kita rasa tambah pula salam itu datang daripada orang yang kita kasihi Ini kan salam yang mana tak sama mana-mana salam di atas muka bumi ni Datangnya pula daripada Allah SWT yang maha mengasihi hamba-hambanya Maka nak sebutkan salam ini tak pernah sama dengan yang lainnya Dan salam ini adalah yang, ternat, yang paling dinanti-nantikan Lebih indah, lebih hebat lagi daripada nikmat-nikmat yang kita sebutkan sebelum ini. Dan kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan wantazul yawma ayyuhal mujrimun. Ayat yang ke-59. Jadi ayat ini kita boleh lihat dari sudut dua, dua sudut. Yang pertama ayat ini nak memberikan kesenangan nak tambah lagi kesenangan kepada orang beriman ini Maka Allah kata kepada orang kafir, wahai oh, orang kafir, kamu ni berpisahlah jauh, jauh, jauh daripada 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 orang, -orang yang orang-orang yang beriman. Menjauhlah kamu orang-orang kufur. Jangan ganggu mereka lagi. Kamu di atas dunia dulu kamu sindir mereka. Wa yaqulu mata hadzal in kuntum sadiqin. Kamu sindir mereka. Kamu caci mereka. Kamu sakiti mereka. Tetapi di atas di di akhirat esok jauhlah kamu daripada mereka. Ini satu satu sudut kita nampak ini juga kenikmatan kepada orang kepada orang ahli syurga yang mana yang bersama mereka adalah orang yang mereka kasihi. Bersama mereka adalah rab mereka yang mereka kasihi. Kan? Mereka berasa senang dan rasa aman. Maka nak menambahkan rasa aman tu maka Allah kata bagi orang yang orang yang orang yang berdosa ini Orang oh yang kufur ni jauhlah kamu. Jangan dekati orang beriman. Ini mereka ini berada dengan penuh rasa keselesaan. Bersama dengan orang yang mereka selesa. Bersama dengan sahabat mereka, bersama dengan pasangan mereka dan juga bersama dengan Allah Subhanahu Taala. Baik. Jadi kita tengok bagaimana Allah Subhanahu Taala menyusun ayat ini, iaitu Allah Subhanahu Taala menyebutkan dulu nikmat orang beriman supaya orang-orang yang kufur mereka melihat seolah-olah macam mereka melihat faham Allah Subhanahu taala sebut kan sebelum ni kita kata Allah Subhanahu taala sebut tentang keamanan ahli syurga dan pembalasan pembalasan bagi ahli ahli neraka ataupun orang yang kufur kemudian Allah sebutkan dulu nikmat-nikmat kan -nikmat yang ada dalam syurga yang kita sebutkan tadi supaya apa supaya orang yang kufur ini dapat melihat kenikmatan itu mereka akan rasa jealous dan paling penting adalah mereka akan rasa menyesal maka terbitlah keinginan mereka nak dapatkan benda yang sama seperti mana ahli syurga dapat tapi pada waktu ini penyesalan tak dah tak berguna maka Allah Subhanahu Wa Taala pun kata jauh ini ibarat kalau kita nak sesuatu kan kita nak sesuatu tiba-tiba orang yang Uh, ada benda itu kata ah, pergilah main jauh jangan dekat ini kita rasa apa kita rasa sedih ha, sebab kita kita dahlah tak dapat seolah-olah macam kita pula dihina ha, pergi main jauh jauh Jadi ha, nak sebutkan begitulah ha, perasaan orang-orang yang kufur yang ini dahlah ditunjuk depan mata mereka tentang kenikmatan-kenikmatan yang diperoleh ahli syurga mereka inginkan benda itu dan Allah kata pergi main jauh jauh ha, jauhi daripada orang-orang yang orang-orang oh, yang beriman. Wa mtazul berpisahlah kamu pada hari ini berpisah daripada apa? Disebutkan jauhlah kamu daripada nikmat yang kamu inginkan. Kerana apa kan mereka sebut sebelum ini? Haza ma rahman Kita sebutkan ayat ini kenapa mereka kata inilah kalau kita ambil tafsiran bahawa mereka yang kata inilah apa yang dijanjikan oleh Ar-Rahman kerana mereka dah melihat nikmat-nikmat ha, yang diberikan kepada ahli syurga yang mereka mengharapkan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala tapi Allah kata jauhlah kamu daripada nikmat yang kamu inginkan kan ha, iaitu keinginan untuk mendapatkan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala maka jauhlah kamu daripada rahmatku. Baik. Kemudian Itu yang pertama. Yang kedua tadi kita sebut itu yang kedua. Yang pertama tadi kita sebut maka mereka ni jauh daripada orang beriman supaya orang beriman ni rasa rasa selesa. Yang kedua adalah jauh mereka daripada kan, uh, kenikmatan. Supaya uh, uh, jauhlah mereka daripada kenikmatan yang mereka inginkan. Kerana mereka tidak akan dapat apa yang mereka inginkan pada waktu ini. Dan yang ketiga, maksud ini juga boleh jadi berpisahlah kamu pada hari ini makna juga boleh kata jauhlah kamu sesama kamu. Ini yani sesama orang orang yang kafir ini, orang yang ingkar ini dijauhkan di uh, sesama mereka. Hmm. Jadi <coughs> orang yang beriman tadi kita kata uh, Allah Taala sebutkan mereka ini ashab. Mereka ini dikumpulkan um wa azwajuhum. Mereka ini dikumpulkan tetapi orang-orang yang ingkar ni Allah kata wamtazu, yakni mereka sesama mereka pun maka mereka ini dijauhkan. Baik. Saya nak tanya tuan-tuan. Yang ni bila kita menghadapi satu kesukaran dalam hidup kita. Kesukaran yang kita hadapi tu kalau kita tanggung seorang berbanding dengan kita rasa ada orang ambil berat ada orang yang bersama dengan kita mana lebih mudah sudah tentulah ada orang yang bersama dengan kita kita rasa lebih lebih mudah seolah rasa ringan sikit ada orang ambil berat ada orang nak tolong bantu nak bersama dengan kita dalam permasalahan kita jadi di akhir akhirat ni nak sebutkan bagaimana rasa menyesalnya orang yang ingkar dan rasa sukarnya yang hari-hari yang mereka nak lalui dengan azab yang Allah Subhanahu Wa Taala janjikan itu apabila mereka akan menghadapi kesukaran itu bersendirian. Ini bila mereka dipisahkan wamtazul yaum ayyuhal mujrimun. And, mereka ini dipisahkan sedangkan orang-orang beriman ini disatukan. yakni ini mereka ni ashab, mereka ni bersama dengan pasangan-pasangan. Manakala -pasangan orang-orang ni mereka dipisah-pisahkan dah tak ada dah tak ada nak tolong-tolong dah sukar apa yang susah tanggung sendiri bahkan kita pula nakkan kesusahan ke atas orang lain sebagaimana Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut dalam Quran iaitu golongan-golongan yang kemudian mengatakan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Seksalah golongan-golongan yang terdahulu Seksalah golongan nenek moyang kami Yang mana mereka inilah sebab kami Sebab kami tersesat Bukan kami nak sesat Tapi kami ikut mereka Sukaran Yang mana dia nak pindah pula kesukaran itu kepada orang lain Maksudnya dia nak katakan ah aku hari ni aku jadi macam ni sebab orang lain. Ya Allah seksalah dia. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala pada waktu ni Allah kata apa? Wala tujzauna illa ma kanu ya'mal. Yani Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan balas melainkan apa yang sesuai apa yang mereka apa yang mereka lakukan. Itu yang ketiga. Yang pertama tadi, jauh daripada orang beriman. Yang kedua, jauh daripada nikmat yang kamu inginkan, yang ketiga jauh daripada sesama diri sesama kamu dan yang keempat adalah jauh daripada penyelamat penyelamat kamu kerana mereka mengatakan bahawa sungguhnya kami ada, ada Tuhan kami, ada berhala kami yang boleh menyelamatkan kami sedangkan berhala mereka itulah menjadi batu-batu daripada api neraka, jauhlah kamu daripada penyelamat kamu yang mana penyelamat kamu sebenarnya tak ada pun. Kerana pada waktu ini mereka tidak dapat lagi menyelamatkan menyelamatkan kamu. Dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut wa mtazul yauma ayyuhal mujrimun. Allah kata ayyuhal mujrim. Mujrim ini adalah orang-orang bukan sekadar orang yang berdosa tapi orang yang bersalah kan yang melakukan jenayah kan mujrim. Jadi apa jenayah mereka buat? Kalau masih ingat lagi kita bincang di awal-awal dulu Allah kata laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum la yu'minun. Ya ini telah datang kepada mereka ayat ataupun uh, wahyu Allah Subhanahu Wa Taala perkataan-perkataan yang hak tetapi mereka tak beriman maka jadilah mereka ini seolah-olah berada dalam penjara dan ha, kalau tuan-tuan masih ingat lagi. Nah, ha, yang ni pada ayat yang ke-8 mereka dikunci yang mereka buat. Yang ni mereka lah datang kepada mereka kebenaran tapi mereka tolak. Ha, itulah keadaan mereka pada ayat yang ke-9. Yang ni Allah sebut bahawa mereka ini seolah-olah mujrim. Ha, mereka ini orang yang bukan sekadar berdosa tapi seolah-olah orang, orang mereka yang melakukan jenayah. Sebab itu sangat patut bagi mereka berada dalam keadaan seolah terikat yang ini seolah melakukan jenayah seolah berada di dalam di dalam penjara qamtazul yauma ayyuhal mujrim baik kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutkan pada ayat yang ke-60 Allah kata alam ahadi ilaikum ya bani adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum ta'ad bukankah aku telah perintahkan kamu wahai anak adam supaya kamu jangan menyembah syaitan sesungguhnya ia musuh yang nyata terhadap kamu Allah Subhanahu wa taala sebut bukankah telah aku perintahkan kamu alam a'had ilaikum dan ahadi ini ahada ni maknanya seolah macam perjanjian ahdun ini perjanjian ahdun ni macam ikatan perjanjian perintah kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala dalam Sayyidul Istighfar kita sebut apa? Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata. Kan aku berada kan bersama ikatan perjanjian dengan apa perjanjian yang kita telah lakukan yang telah kita janji dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Apa perjanjian yang kita telah berjanji dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut dalam suratul A'raf. Ketika mana Allah mula-mula menciptakan manusia. Allah kata apa? Alastu bi rabbikum. Kan Allah tanya kepada kita, bukankah aku ini adalah Rabb kamu? Qalu bala. Kan bahkan ya, ya ini kita mengakui kita mengambil janji ikatan janji dengan Allah Subhanahu Wa Taala untuk mengatakan bahawa Allah ini adalah Rabb kita dalam surah al-a'raf ayat 172. Kan ini kita telah berjanji kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala fa inna dhalika yaqtadi alla na'budu ghairallah kan alastu bi rabbikum qalu ketika Allah Subhanahu wa taala bertanya kan bukankah aku ini tuhan kamu maka kita jawabkan ya bahkan ya dan bahawa Allah Subhanahu wa taala tuhan kita ini yani menunjukkan bahawa seolah kita berjanji dengan Allah Subhanahu wa taala alla na'budu ghairallah Ini kita tidak menyembah selain daripada Allah subhanahu wa ta'ala Alam a'had ilaikum ya bani Adam Nari Allah subhanahu wa ta'ala Guna perkataan ya bani Adam Allah tak kata Alam a'had ilaikum insan Ya insan Alam a'had ilaikum ya nas Wahai manusia Kerana perkataan bani Adam ini Allah subhanahu wa ta'ala Guna dalam Al-Quran Menunjukkan kepada sejarah kita Menunjukkan kepada benda yang telah lalu Benda yang lampau Benda yang terdahulu perkataan Bani Adam. Kan dalam Al-Quran banyak Allah Subhanahu Wa Taala sebut menunjukkan kepada manusia Bashar, Bani Adam. Allah Subhanahu Wa Taala sebut apa nama insan, anas dan sebagainya. Jadi penggunaan Bani Adam ini Allah gunakan pada yang nak menunjukkan masa lampau, sejarah masa kita yang terdahulu. Menunjukkan kita pernah Haan, berjanji dengan Allah Subhanahu Wa Taala untuk menyembah Allah semata-mata. Allah nak budagai Allah. Kita tidak akan sesekali menyembah selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tiba-tiba Allah kata, Allah tak budus syaitan. Kan? Bukankah telah kamu janji dengan aku dahulu tidak menyembah selain aku dan tidak menyembah syaitan? Makna menyembah syaitan ni yang saya sebut syaitan yang kamu sembah itu kenapa saya letakkan sembah itu maknanya kadang-kadang manusia ni kita sendiri pun tidaklah sampai kepada sembah syaitan yang ni dengan sesetengah orang yang buat ritual penyembahan apa ni dengan api dan sebagainya kan yang mana mungkin kita nampak ada orang yang uh, pernah tengok video klip ke yang orang yang betul-betul puja syaitan ni kan dia tidaklah sampai tahap itu tapi makna sembah ini kata ulama maknahu la tuti'uhu la ta'budu maknahu la tuti'uhu ya ini makna tidak menyembah ini adalah tidak taat kepadanya ya ini Allah Subhanahu wa taala larang untuk kita sembah ni bukan semata-mata sujud Allah tak kata la tasjudu syaitan jangan kamu sujud kepada syaitan tak tapi Jangan sembah yang mana sembah ini menunjukkan kepada ketaatan. Inqiyadu li amrihi wa ta'atun lahu. Ia ini kita, kita melaksanakan apa yang dia suruh dan kita taatkan apa yang dia suruh. Fa ta'atun ibadah. Ketaatan itu adalah ibadah. Sebab itu dalam kaedah tidak ada ketaatan kepada makhluk melainkan makhluk itu sendiri taat pada Allah Subhanahu wa taala la ta'atan lil makhluqin fi ma'siyatin ma khaliq tidak ada ketaatan kepada makhluk pada maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala kita taat kepada ibu bapa kenapa kita taat kepada ibu bapa kerana taat kepada ibu bapa membawa taat kepada Allah Subhanahu wa taala kalau ibu bapa tidak taat pada Allah Subhanahu wa taala maka kita tidak boleh ikut ibu bapa dalam peristiwa ataupun perkara-perkara yang melanggar ketaatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa injil hadaka alla tusyriku billaisa laka bihi ilmin fala tuta'huma. Allah kata kalaulah kedua ibu bapa kamu yang mana suruh kamu melaksanakan sesuatu perkara yang bertentangan dengan apa yang aku suruh maka jangan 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 kamu ikut jangan kamu taati mereka. Tetapi, mesti buat baik dengan mereka. Ini nak sebutkan ketaatan itu adalah ibadah. Ia ni apabila kita mentaati, tidak mentaati Allah Subhanahu SWT bermakna kita taat kepada syaitan. Taat kepada hawa nafsu kita. Jadi, ketaatan kepada hawa nafsu itu seolah-olah kita tak budu yakni menyembah syaitan fa ibadah taat itu adalah ibadah. Ha. Hatta kita tengok ha. jika mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala suruh malaikat sujud. Ha. Iblis ataupun syaitan tak mau sujud. Ha. Allah suruh malaikat sujud, malaikat taat. Ha. Bukan sebab sujud kepada Nabi Adam tu mengagumkan Nabi Adam tak, tapi sebab ketaatan kepada Allah. Ha. Sujud disebabkan taat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah yang suruh. Ha. Maka sebab itu ketaatan itu adalah adalah ibadah. Allah Subhanahu Wa sebut lagi kalau kita nak sebut kan tadi dalam konteks apa nama ibu bapa dalam konteks kita dengan pemimpin pun kan Allah Subhanahu Wa sebut ati Allah wa ati ar-rasul wa ulil amri minkum ketaatan tu Allah ulang dua kali ati Allah wa ati ar-rasul kan taat pada Allah dan taat kepada rasul dan kepada ulil amri Allah tak sebut tak ulang kataan taat tu pada ulil amri bukan tak taat pada ulil amri tak tapi maknanya ketaatan pada ulil amri itu di bawah naungan ketaatan kepada Allah dan juga rasul jadi sebab itu taat itu adalah merupakan satu perkara ibadah sebab tu Allah guna perkataan la ta'budu syaitan ini yani, menunjuk la ta'atan lahu yakni tidak ada ketaatan kepada kepadanya kerana apa bila kita taat ta kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebaliknya kita taat kepada kepada syaitan baik innahu lakum aduwwum mubin iaitu Allah Subhanahu Wa Taala sebut sesungguhnya ia musuh yang nyata terhadap kamu apa makna musuh yang nyata ini daripada mana datangnya permusuhan kita dengan syaitan ini adalah apabila iblis tidak sujud kepada Nabi Adam alaihissalam. Ini cerita tentang sejarah juga sejarah kan, iblis tidak sujud kepada Nabi Adam yang kita mungkin makruf dengan kisah tersebut dan Allah Subhanahu Wa Taala sebut dia adalah musuh yang ini menunjukkan larangan yang paling keras supaya kita tidak mengikuti dan ini dalam peperangan pun bila ada musuh katakan takkan kita nak ikut musuh mungkin dibuat bagi kita perangkap dan sebagainya dan maka dia adalah musuh yang nyata apa maksud musuh yang nyata Sedangkan kita tak nampak syaitan. Kita tak nampak syaitan. Apa maksud nyata di sini adalah nyata permusuhan dia dengan kita. Sebab apa Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Al Quran dalam surah Al Araf. Tuan, Tuan boleh baca surah Al Araf. Surah Al Araf ni antara surah yang menarik. Ini baca di awal-awal ayat itu Allah cerita bagaimana syaitan ini mereka dah berjanji pada Allah bahawa mereka ni akan menyesatkan umat manusia. Ini itu adalah statement mereka yang Allah Subhanahu Wa Taala rakam dalam Al-Quran. Walaupun mereka tak nyata pada mata kita, kita tak nampak tapi mereka telah menyebutkan secara nyata, rakamkan dalam Al-Quran bahawa mereka kata mereka akan bermusuhan dengan manusia sampailah kepada hari hari kiamat. Baik. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala sebut wa aniabuduni hadza siratun mustaqim. Dan Allah Subhanahu Wa Taala sebut dan aku perintahkan hendaklah kamu menyembahku. Inilah jalan yang lurus. Jadi menarik ayat ini. Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan tentang pencegahan. Baru Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan apakah ubatnya. Di ibarat apa ni doktor lah. Yang ni doktor ketika mana apa nama uh, datangnya pesakit yang mana dia mengadu kesakitan Ha, contoh kita pergi kata, kata kepada doktor, saya sakit perut. Ha. doktor kata hana ambil ubat sakit perut. Ha. tak. Biasanya doktor akan tanya lu ha, sebab apa sakit perut? Ha. ada makan apa-apa ke? Ha. ada makan benda yang apa ni pedas sangat ke? Benda yang dah basi ke? Yang ni dia cuba tanya dulu. Oh, kalau pedas sangat oh mungkin puan ataupun tuan tak boleh makan benda pedas sangat yang ni dia ada dulu orang kata apa? Ha. cari kepada permasalahan itu. Ha, Kemudian yang baru orang kata oh, okey saya rasa untuk tuan dan puan ubat yang sesuai sekian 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 untuk beberapa hari sekian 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 baru bagi ubat. Ini sebutkan Allah subhanahuwataala menyebutkan dalam ayat ini soal nak darul mafasid nak menolak keburukan terlebih dahulu. Ya ini keburukannya apa jangan sembah pada syaitan. Barulah datang kepada kebaikan ubatnya apa ubatnya adalah wa an ya'budni menolak keburukan baru mendatangkan kebaikan iaitu Allah Subhanahu Wa Taala sebut wa ani'buduni Allah sebut sembahlah aku kan ha, sebab apa sebab aku adalah sumber kepada jalan yang lurus hadza siratun mustaqim kan ha, jalan yang lurus ni yang kita sebutkan dulu makna sirat makna mustaqim makna sirat mustaqim tu jalan yang lurus sumbernya itu daripada siapa sumbernya daripada Allah Subhanahu Wa Taala ketika mana Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan kan la ta'budu syaitan Allah kata jangan sembah syaitan al akhiri dengan innahu lakum aduwwum mubin bahawa sesungguhnya dia adalah musuh yang nyata tapi ketika mana Allah kata wa ani'buduni kan sembahlah aku Allah tak kata kerana aku ini adalah apa namanya, kesayangan kamu kerana aku inilah sahabat kamu tak tapi Allah kata haza mustaqim. ini yani Allah sebutkan lebih Aula daripada itu. ini yani benda yang lebih besar. Yang ini akulah sumber kepada jalan yang lurus ini. Dan nak sebutkan juga tidak ada sesuatu benda yang dapat menghalang kamu untuk kamu nak jauh daripada syaitan melainkan aku. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan kita tengok dalam surah An-Nas. Allah subhanahuwataala sebutkan satu sahaja keburukan ataupun bahaya yang mana menimpa manusia ini bahaya daripada dalam. Dalam surah Al-Falaq Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan empat. Nah, ada empat benda. Tetapi hanya Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan satu nama, A'udzu birabbil falaq. Satu. Tapi Allah sebutkan empat bahaya ataupun empat bencana yang mungkin timpa manusia daripada luar. Min syarri ma khalaq wa min orang yang beriman, waqab wa min "Dan sesungguhnya fil uqad wa min yang hatirin dosa hasad dan ni tuan-tuan boleh tengok terjemahan balik Apa empat bahaya tu Tapi ketika mana Allah, SWT sebutkan surah Allah kata, Qul nas, nas, dan mereka yang berbuat dosa di antara mereka, dan mereka yang berbuat nas di antara mereka, dan mereka yang berbuat dosa di antara mereka, dan mereka yang berbuat ah qul nas malikin nas nas min waswasil khannas <language> kan waswas satu je syar ini satu je Allah SWT sebut tapi tiga nama Allah Allah SWT sebut sebab apa nak sebutkan nak bagi penekanan kepada kita untuk melawan syaitan yang kamu tak nampak kamu kena mohon kepada Allah yang juga kamu tak nampak Karena Allah yang nampak syaitan. Allah yang tahu dan Allah yang ciptakan syaitan. Allah sebagai Rabb Nas. Sebagai orang yang menjaga kamu. Yang mentadbir urusan kamu. Malikin Nas. Allah yang mana menguasai apa yang berada di sekeliling kamu. Dan ilahin Nas. Allah lah Tuhan kepada segala makhluk yang berada di atas muka bumi ini. Maka kalau rob ini mungkin ada perkataan rob yang sama ha, contoh kita sebut dalam al-Quran pun ada sebut raja apa ni Mesir disebutkan sebagai rob kan ha, ini kita kata rob mungkin ada rob dengan makna yang lain malik mungkin ada raja-raja yang lain walaupun Allah yang paling tinggi tetapi bila Allah Subhanahu taala sebutkan ilah maknanya tidak ada ilah melainkan Allah Subhanahu wa taala menunjukkan balik kita kepada Allah Subhanahu wa taala adalah satu-satunya cara untuk kita menjauhkan diri daripada daripada syarrin waswasil khannas, bisikan-bisikan syaitan, betul. Maka Allah Subhanahu Wa Taala sebut wa aniybuduni. Kenapa? Kerana, Kerana haza siratul mustaqim. Akulah sumber kepada jalan yang jalan yang lurus ini. Kemudian pada ayat yang ke-62. Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan. Tuan-tuan dan puan-puan kalau ada persoalan ada apa ni boleh uh, komen eh. nanti saya bacakan dan kita sama-sama lah jawab insyaAllah Allah subhanahu wa ta'ala sebut pada ayat yang ke-62 hari ni insyaAllah kita sampai ayat yang ke-68 insyaAllah Allah subhanahu wa ta'ala sebut وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ dan sesungguhnya syaitan itu telah menyesatkan golongan yang ramai di antara kamu setelah kamu mengetahui akibat mereka. Maka tidakkah sepatutnya kamu berfikir dan juga insaf? Baik. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut pada ayat 62 ini adalah nak menggambarkan ataupun nak bagi tahu kita sebab. Sebab apa kita kena jauhkan diri dari daripada syaitan? Sebabnya sebab syaitan itu telah banyak menyesatkan ramai jibilan jibilan ni maknanya satu pengumpulan yang sangat ramai kalau kita sebut jabal kan eh? jabal ni kan bukit kan eh? menunjukkan bahawa pengumpulan apa ni batu ataupun batu-batulah kan eh? yang menunjukkan sampai dia jadi apa ni bukit yang tinggi kan eh? nah, dan jibilan yang maknanya ramainya manusia ini eh? telah disesatkan jibilan tidak hanya jibilan kata jibilan kasiro, kan ya jibilan tu juga menunjukkan kepada ramai kasiro ramai lagi nak sebutkan ramai ya, mereka yang disesatkan oleh syaitan ya. sebab itu sayyidina Umar kan ya, di mana dia berdoa ya, dia berdoa macam mana Allahumma ja'alna minal mukallin ya ini ya Allah jadikan kami masukkan kami daripada kalangan orang-orang yang, orang yang orang yang orang yang sedikit ya wa qalilan min ibadi syukur Allah Subhanahu wa taala sentiasa menyebutkan bahawa orang yang sedikit ni adalah orang yang mana sedikit mereka yang bersyukur sedikit mereka yang beribadah kepada Allah mereka yang benar taat golongan yang sedikit kenapa golongan yang sedikit ini berada dalam keadaan dalam hadis Nabi SAW sebut berada dalam keadaan dagang kan yang ini orang yang orang yang taat kepada Allah ni dilihat macam eh nampak macam nak buat baik ya kan orang yang buat kejahatan ni tak ada masalah pun tapi bila orang nak buat baik ni banyak dia punya dia punya apa ni halangan-halangannya maka Allah taala sebut walaqad adallaminkum jibillan kenapa kena jauh daripada syaitan kerana syaitan ini telah banyak dan ramai menyesatkan manusia yang lain maka afalam takunu taqilun maka tidakkah sepatutnya kamu berfikir. Ini yang menarik dalam Al-Quran. Kadang-kadang bila kita, saya pernah sebutkan sebelum ni, kita, bila kita fikirkan tentang ayat-ayat Al-Quran, kita memahami ayat Al-Quran ini memang kita perlu amalkan. Kadang-kadang kita faham kita perlu amalkan itu, kita perlu take action dalam bentuk fizikal. Contoh Allah kata tentang infak, ya betul kita kena infak. Nah, ha, dari sudut fizikal tentang solat, maka kita kena solat tentang fizikal. Tapi kadang-kadang dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala suruh take action, tapi action itu kita tak bergerak pun. Dan kita hanya perlu berfikir. Afalam takunu takkilun. Kita hanya perlu berfikir. Dan berfikir takkil itu menunjukkan kita berfikir mendalam hingga timbulnya kesedaran. Dan timbulnya keinsafan dalam diri kita kita nak jadi orang yang macam mana? Nak jadi orang yang ikut arus, ikut majoriti, ikut orang yang mana, orang ni buat tak apa pun. Ataupun kita nak menjadi orang-orang yang mana sedikit, tapi sedikit ni yang Allah Subhanahu SWT. Baik. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutkan pada ayat yang ke-63. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan Hadihi jahannamul lati kuntum tu'adun. Yang kamu saksikan sekarang ialah neraka Jahannam yang kamu selalu diancam memasukinya kalau kamu tidak taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, tadi Allah Subhanahu wa taala sebutkan sebab apa ayat 62 sebab apa kamu tak boleh ikut syaitan? Sebab dia banyak menyesatkan. Kemudian ayat 63, Allah sebutkan pula ke manakah pengakhiran orang yang mana tersesat tersebut. Orang yang kufur tersebut. Maka pengakhirannya adalah ke dalam jahannam Allah subhanahuwataala Ke dalam neraka Allah subhanahuwataala Untum tu'adun yang kamu selalu diancam. Jadi bila mereka, orang, -orang yang ingkar kufur, mereka kata, mereka tanya kan. Yang sebelum ni kita ambil sebelum ayat sebelum ni. Wa yaqulu namata hadzal wa'du in orang mereka mengatakan bertanyakan kepada orang beriman bilakah janji kamu yang kamu kata tu kan ha. janji yang dimaksudkan apa antaranya janji tentang datangnya kiamat ha. kemudian Allah dah sebutkan sebelum ni janji datangnya kiamat iaitu dengan berlakunya tiupan sangkakala kemudian janji tentang manusia ini akan dibangkitkan maka Allah dah sebutkan kan ha. apa ni janji tentang Uh, manusia ni akan dibangkitkan. Qalu ya wailana man ba'asana min marqadina. Ha, ni mereka dibangkitkan hadza ma wa'ada. Kan disebut apa? Ma wa'ada. Wa perkataan wa'ada tu. Perhati pada perkataan tu. Ha, yang ini mereka disebutkan dah dan yang ketiga ketika mana mereka bertanya wa nama ta hadzal wa'di in kuntum sadiqin iaitu bilakah berlakunya azab kan ha, ataupun mana azab yang mana Allah Subhanahu Wa Taala janjikan yang yang diancam selalu pada kami ni tiga benda iaitu yang pertama datangnya kiamat yang kedua dibangkitkan dan yang ketiga azab dan ketiga-tiga itu Allah dah jawab sebelum ni dah jawab tentang datangnya kiamat dah jawab tentang datangnya uh, bangkitnya manusia daripada masyarakat Ha, yang ni di pada masyarakat dan yang ketiga azab Allah subhanahu wa ta'ala pada ayat ni hazihi jahannamul lati kuntum tu'adun dan inilah ha, jahannam yang sebelum ni kamu diancam memasukinya dan ketika mana mereka diancam memasuki uh, jahannam Allah subhanahu wa ta'ala maka Allah subhanahu wa ta'ala sebut apa kepada mereka pada ayat 64 Allah kata islaw hal yawma bima kuntum takfurun Ayat ini menunjukkan kepada betapa besarnya penyesalan mereka ketika mana mereka masuk di dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Allah kata islauha. rasakanlah. Ha, barat macam kan tadi lah. So, orang seorang tu dah dia berada dalam kesusahan. yang ini bila kita katakan, ha, ah, itulah padan muka. Contoh kita kata kan. Jadi, dah lah rasa susah dan kemudian diejek pula. Ha, jadi begitulah nak sebutkan kepada orang yang ingkar ni, orang yang sesat ni apabila mereka ini dah dimasukkan ke dalam neraka maka Allah tambahkan islauha rasakanlah kamu yang mana dia datang dalam bentuk penghinaan al yauma nah, saya sebutkan tadi kalau al yaum bagi orang beriman menunjukkan satu benda yang sangat menyenangkan kerana berlalulah kepenatan-kepenatan hari ini adalah hari kesenangan maka sebaliknya kepada orang-orang yang kufur yang ini hari ini telah berlalu hari kesenangan bagimu. Mulai hari ini, hari ini yang ini hari kiamat ini akan kamu diazab dan juga dia akan terus-terus berjalan tanpa dapat kamu berpatah balik. Tidak ada jalan kembali. Bima kuntum takfurun dan sebab daripada kamu diazab itu adalah kamu kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang menyebabkan mereka akan rasa uginya dulu tak dulu tak beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ruginya dulu tak beramal soleh dan Kerana Kenapa? Kerana dan pada hari ini mereka merasakan azab daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Kemudian Baik. Allah Subhanahu Wa Taala sebut kemudiannya Allah kata al yawma nakhthimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun pada waktu itu kami meterai meterai kan mulut mereka sejurus dan memberi peluang kepada tangan-tangan mereka memberitahu kami kesalahan masing-masing dan kami dan kaki mereka pula menjadi saksi tentang apa yang mereka telah usahakan baik jadi ayat ini dia sambungan daripada ayat tadi ini seolah ketika mana Allah Subhanahuwataala sebut bimakuntum takfurun Ha. Rasalah kamu disebabkan kamu kamu kufur. Jadi mereka ingin untuk mengingkari bahawa oh, kami tak pernah kufur. Ha. Tapi tak dapat nak sebut sebab Allah Al-Yawma nakhtimu ala afwahihim Allah menutup mulut mereka daripada berbicara. Ha. Jadi mulut mereka daripada berkata-kata. Mulut tak dapat berkata-kata. Dan Allah subhanahu wa ta'ala sebut Al-Yawma nakhtim pada hari ini kami menutup mulut mereka. Maknanya Allah Subhanahuwataala yang tutup mulut orang-orang uh, kufur ni. Tapi Allah tak sebut Allah suruh tangan ataupun kaki ini berkata-kata. Tapi Allah kata wa limuna. Tangan itu yang berkata-kata kepada kami. Allah tak kata kami menyuruh tangan berkata-kata, tak. Tapi Allah kata tangan itu berkata-kata kepada kami. Waktu kalimuna aidihim. Yang ini nak menyebutkan apa maknanya di sini. Nak menyebutkan bahawa ketika mana Allah menutupkan mulut. Orang yang ingkar. Allah tak sebut bahawa Allah memaksa tangan ini untuk memberikan saksi tak. Tapi tangan dan kaki itu secara sukarela memberikan penyaksian. Tanpa ada paksaan tangan dan kaki itu sendiri yang maham, yang mahu untuk memberikan penyaksian terhadap kita sendiri. Badan kita ni, tangan dan kaki kita ni yang menjadi penyaksian kepada diri kita. Dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebutkan wa tukallimuna aydihim. Yang saya letakkan satu dan dua itu menunjukkan bahawa kan, ha, dua anggota yang menjadi saksi kepada perbuatan kita. Allah kata wa tukallimuna aydihim. Yang bercakap itu adalah tangan dan menjadi saksi itu adalah kaki. Kenapa bercakap itu adalah tangan? Kerana tangan ini sentiasa dinisbahkan kepada perbuatan. Tangan ini lebih tahu tentang apa yang manusia kerjakan. Dalam dalam surah Yasin pun Allah Subhanahuwataala sebut sebelum ni kita ambil wama amilat aidihim, apa yang mereka kerjakan. Dan Allah Subhanahuwataala sebut dalam surah Al-Baqarah wala tulqu bi aydikum ila tahlukah. Ya ha, ini jangan kamu letakkan diai kamu walaupun ayat itu kum perkataan tangan kamu ha, ini menunjukkan kepada diri kamu dalam dalam kebinasaan ha, jadi tangan itu mewakili perbuatan yang tangan itu lebih tahu apa yang dia kerjakan maka tangan itulah yang akan berkata-kata baik dan yang menjadi saksi pula adalah kaki ha, kenapa kaki kerana bila tangan dah berkata-kata maka kena ada anggota yang lain yang melihat, yang so, melihat. seolah-olah melihat daripada jauh. Ini yani, anggota kita yang paling jauh dengan tangan adalah kaki. Dan bukan tangan itu sendiri. Takkan tangan yang cakap, tangan yang menjadi saksi. Kalau dalam mahkamah pun orang yang menjadi saksi kena ada orang yang apa ni apa ni yang bersalah kena ada saksi yang lain. ini yani, begitulah tangan yang bercakap nyatakan kesalahan maka ada saksi yang lain iaitu saksinya adalah daripada daripada kakinya sendiri. Jadi kaki dan tangan ini juga yang mana kaki tangan bercakap dan juga kaki yang menjadi saksi kerana dalam satu pekerjaan ataupun perbuatan baik yang baik ataupun yang buruk maka tangan dan kaki ini dia akan sentiasa bekerjasama. Jadi bila dia bekerjasama, maknanya kata tangan tahu apa yang kaki buat, ke mana yang dia pergi, kaki pun tahu apa yang tangan buat. Kan? Ha. Sebab mereka bersama-sama. Kan? Ha. Maka sudah tentu sangat wajar ketika mana tangan berkata-kata menyatakan penyaksian ha. kaki menambahkan membenarkan penyaksian tersebut. Ha. Dan Allah Subhanahuwataala dalam ayat ini menari Allah kata Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Ia ini Allah menutup mulut mereka. Sedangkan di dunia Allah Subhanahu wa taala sebut bahawa khatamallahu ala qulubihim. Orang-orang yang kufur ingkar ni Allah tutup hati mereka. Hati mereka tak hati mereka dah tak berfungsi di atas dunia. Dan di hari akhirat mulut mereka pula tak berfungsi. Maka yang layak untuk berkata-kata pada waktu itu adalah tangan dan juga kaki. Sedangkan kalau orang beriman, apa yang berlaku Allah Subhanahu Wa Taala sebut illa man atallaha biqalbin salim yakni orang yang datang kepada Allah Subhanahu Wa Taala orang yang orang yang beriman ini datang bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan qalbin salim hati yang sentiasa sejahtera yang sentiasa tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala nak sebutkan bahawa hati mereka dah tak berfungsi daripada dunia lagi di akhirat memang dah tak berfungsi bahkan ditutup pula mulut dan menjadi penyaksian tangan dan juga kaki. Dan menariknya kita tengok adakah tangan dan kaki kita ini hmm, boleh menjadi penyaksian kepada diri kita ketika mana kita berada di atas dunia. Allah dah sebut dah bahawa tangan dan kaki ini akan menjadi saksi di hari akhirat. Jadi kalaulah kita nak mempercayai tentang apa yang Allah SWT nak sebut ni Allah Sebutkan kepada kita Kamu kena lihat di dunia pun Sebenarnya tangan dan kaki kamu telah menjadi saksi Apa buktinya Adanya sains forensik kan. Kita tahu bahawa Setiap daripada kita cap jari kita ni tak sama Kan Mana-mana manusia di atas muka bumi Harta yang kembar siirah pun Cap jari manusia ni tak akan sama Di antara satu sama lain Kan Bukankah kalau ada berlaku satu jenayah kan? akan berlaku satu apa ni kalau berlaku sesuatu orang kata apa pembunuhan dan sebagainya antara perkara yang dicari yang dikesan oleh forensik adalah cap jari ataupun bulu-bulu pada badan ataupun jejak tapak kaki dan sebagainya yang mana walaupun kalau dimasukkan dalam mahkamah orang yang bersalah orang yang buat jenayah dia kata saya tak buat tapi ada kesan cap jari ada kesan apa nama tangan dia ada kesan tapak kaki dia maka tangan dia itu ataupun kesan tapak kaki dia itu yang menjadi saksi kepada dia bahawa dia bersalah itu di atas dunia dah berlaku maknanya diketahui di atas dunia tangan dan kaki dia lah yang menjadi saksi kepada perbuatan jahat dia ha, perbuatan jenayahnya walaupun dia tak mengaku DNA dia tu tetapi mereka menjadi saksi di ya. tangan dan kaki menjadi saksi kepada mereka dan begitulah kan. maka suci Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan tangan dan kaki lebih lagi boleh menjadi saksi kepada kepada manusia di hari di hari akhirat dan kemudiannya Allah Subhanahu Wa Taala sebut walau nasya ala ayunihim fastabqus sirat fa anna yubsirun ini ayat-ayatnya Allah Subhanahu Wa Taala nak sebutkan bagaimana anggota badan manusia ini sebenarnya juga menjadi penyaksian bahawa mereka ini telah diberikan uh, diberikan kepada Allah Subhanahuwataala peluang laqad haqqal qawlu ala aksarihim mereka diberikan kepada kepada mereka peluang untuk mereka beriman tetapi mereka tak mau beriman jadi Allah kata kalaulah Allah hendak membutakan mata mereka menghapuskan biji mata mereka daripada kepala mereka menjadi rata mereka tak nampak sehingga masing-masing fastab fastabaqus sirata fa anna yubsirun masing-masing menerpa untuk mencari jalan jalan yang yang biasa mereka lalui bagaimana mereka dapat melihatnya ini menunjukkan bahawa ketika mana mereka nak mencari jalan-jalan uh, kebaikan uh, pada waktu ini dah tak boleh dah kerana mata mereka telah telah tertutup. Yang ini kalau kami hendakkan menghapuskan mata mereka, jadi menyebabkan mereka tak nampak. Kemudian Allah kata walau nasya'u lamasakhnahum 'ala makanatihim famastata'u mudiyan wa la yarji'un. Ya ini bukan setakat dalam mata. Mungkin kalau mungkin kalau orang kata kalau mata tak nampak pun masih lagi boleh berjalan. Nak cari jalan yang lurus tu masih lagi boleh. Mata tak nampak, boleh dengar, boleh orang kata apa, raba-raba jalan kan. Masih boleh lagi. Tetapi Allah kata nak tutup segala pintu-pintu kan -pintu. yakni mereka mendapat hidayah Allah Subhanahu wa taala walau nasya'u lamasakhnahum ala makanatihim yakni kalaulah apa ni kekuatan akal fikiran mereka juga yang tidak sihat dan kalau kami kehendaki kami berpuasa mengubah keadaan jasmani mereka menjadi kaku dan beku mata tak nampak badan tak boleh bergerak ya. ini tak cukup sekadar mata tak nampak Badan pun kami kata tak boleh bergerak Di tempat yang mereka berada padanya Maka dengan itu mereka tidak akan dapat marah ke depan Tak akan dapat berada ke hadapan Dan tidak akan dapat ke belakang Kenapa didahulukan depan? Kerana kan, Depan ini lebih lebih sukar ha, Bila orang yang nak bergerak kan Nak bergerak ke depan mungkin susah Bergerak ke belakang mungkin mudah lagi Sebab apa nak undur balik ha, Allah kata tak boleh ke depan Tak boleh ke belakang Dua-dua ha, tak boleh kalau kita ingat balik ayat yang ke-8 dan juga ayat yang ke-9 dalam surah ini. Allah kata apa? Wa ja'anna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa awshaynahum fahum la yubsirun. Allah kata kami jadikan penghalang di hadapan mereka nak bergerak ke depan tak boleh. Penghalang di belakang mereka nak bergerak ke belakang tak boleh arsyainahum fahum la yubsirun dan kami tutup arsyainah kami tutup kepala mereka yang mana menghalang peninghatan mereka daripada nampak Allah sedang menceritakan balik situasi yang kita baca pada ayat 8 dan 9 yang kita sebut sebelum ni yang mana situasi itu boleh berlaku di atas dunia dan situasi itu juga berlaku ketika mana di hari akhirat yang menunjukkan salah satu daripada bentuk azab Allah Subhanahu Wa Taala kepada mereka di hari, di hari akhirat. Selepas mana penyaksian dibuat oleh tangan dan kaki maka itu antara bentuk siasatan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah Subhanahu Wa Taala nak membuktikan kepada manusia bahawa Allah mampu untuk menghilangkan penglihatan, Allah mampu untuk membuatkan badan manusia ni kaku ataupun badan manusia ni lemah. Allah kata wa man nu'ammiruhu tunakkisuhu fil khalqi afala ya'qilun kalau kamu nak tahu tentang bahawa aku mampu untuk menyebabkan mata kamu tak nampak aku mampu untuk membuatkan badan kamu tak mampu nak bergerak cergas iaitu apabila kamu telah dipanjangkan umurmu maka kami balikkan kembali kejadian kamu seperti mana kamu awal penciptaan yang ni bila kita bila baby kan kan baby kan mula-mula dia tak nampak sangat mata dia kan dia tak nampak sangat color mata dia tak berapa nampak kan kemudian dah besar-besar sikit baru nampak kan badan dia pun tak leh nak banyak bergerak tak leh nak berdiri nak berjalan nak berlari lagi tapi orang yang dipanjangkan umur yang ni menghampiri umur tua maka kembali kepada dah mata tak berapa nampak kan badan pun makin makin apa makin bongkok sikit dah tak apa nak larat Allah kata pada diri kamu tu sebenarnya dah ada tanda-tanda tanda-tanda daripada Allah Subhanahuwataala. al yaqilun tidakkah kamu berfikir? Ha. Ini menunjukkan bahawa ketika mana Allah Subhanahuwataala memanjangkan umur kita. Saya yakin mungkin ramai dalam dalam apa ni dalam yang mendengar ini dan ha. juga ha. ramai juga peni bercakap-cakap bercakap-cakap yang pencen, ya. tuan-tuan perempuan yang dah pencen juga. Yang ini ketika mana Allah Subhanahuwataala memberikan memanjangkan umur kita kan. Ha, itu menjadi salah satu a uh, punca untuk kita sedar bahawa ha, Allah Subhanahu Wa Taala apa nama ha, sedang apa ni menguji kita dari dari sudut dan juga Allah nak sebutkan kepada kita bahawa yang kita sebutkan tadi. Kan? Ha, ini kita dah semakin kurang dari sudut mungkin nak melakukan banyak ibadah pun dah sakit lutut kadang-kadang, sakit belakang, kan. Nak sebutkan amalan ataupun kebaikan-kebaikan tu kita dah semakin lama semakin sikit. Sebab tu saya sebut minggu lepas kan amalan yang paling mudah untuk dibuat berterusan berterusan ini adalah infak kan yang paling mudah. Kan kerana ketika mana dah sampai pada usia yang mungkin dah berumur ni kan, kita nak melakukan solat banyak mungkin tak tak mampu tapi waktu dah berumur ni kadang-kadang mungkin kita dah tak fikir apa dah. Dan anak-anak semua dah besar dah. makan minum pun dah cukup dah. jadi duit pun ada kadang-kadang. Yang ni nak, nak infak tu sangatlah mudah. sebab duit dah banyak. Dan tak perlukan dah sangat mungkin duit. Anak-anak pula datang bagi. Maka kita dan perbanyakkan infak. Banyakkan infak. Yang ini sebagai salah satu amalan yang mana amalan itu juga Amalan yang berterusan yang saya telah uh, Sebutkan uh, Pada minggu depan Jadi mudah-mudahan apa yang baik itu Datang daripada Allah SWT Ia Ini pengakhiran kesimpulan pada Pelajaran kita hari ini adalah Kita melihat bahawa Allah Menyebutkan kepada kita Tentang nikmat syurga dan juga Azab dan api neraka Dan juga apa yang berada uh, Keadaan di sekitar ataupun pada waktu manusia dibangkitkan bagi orang-orang yang kufur. Jadi mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita mendapat nikmat-nikmat yang kita sebutkan tadi dalam syurga dengan penuh keselesaan dan juga kesenangan. Insya-Allah mudah-mudahan. Jadi aku la qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Apa yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang lemah di sini saya mohon Allah dan minta Tuhan. kepada tuan dan puan. Assalamualaikum. ورحمة الله وبركاته.